Perasaan tu seronok lah sebab ni first time yang dapat panggilan daripada squad Coach Kipan Gon. Perasaan tu teruja sebab sini pun banyak player-player yang terbaik lah untuk squad Malaysia kali ni. Kalau dari fizikal tu mungkin cabaran lah sebab nak jumpa dengan player-player yang badan fizikal yang besar. Mungkin itu tak menjadi halangan untuk menjadi seorang yang terbaik lah. Fayad antara 27 pemain yang dipanggil untuk menyertai kem latihan Pusat Harimau Malaya bermula Sabtu lalu. Ia sebagai persiapan Malaysia untuk menghadapi dua aksi persahabatan antarabangsa menentang Turkmenistan pada 23 Mac dan Hong Kong 28 Mac di Stadium Sultan Ibrahim. Sementara itu, pemain warisan Malaysia Finland Noah Lin berkata panggilan menjalani latihan bersama Harimau Malaya merupakan penghormatan dan bersedia untuk menampilkan prestasi terbaik sepanjang sesi latihan. I want to say also that I appreciate the support and it feels really good that people want to see me here and I'll do my best to fulfill people's